Ahmad Fazlan Fadli daripada Perak. Okay. Berkenaan dengan karya saya ni, saya lebih reflect kepada isu-isu pandemik yang berlaku sekarang, iaitu COVID-19. Saya buat karya yang bersifat instalasi. Okay. Dalam satu karya instalasi, di mana saya pecahkan daripada tiga bahagian lah. So kalau kita tengok sekarang ni, karya saya ni, ini lebih kepada elemen-elemen construction yang saya cuba masukkan dalam karya seni saya lah. So saya ada isolasi 1, isolasi 2 dan isolasi 3. Ini salah satu daripada 3 isolasi room yang saya cuba buat. Jadi kalau kita tengok di sini, dan saya cuba masukkan elemen-elemen rawatan. Okay. Berkenaan dengan karya saya ni, saya banyak study kepada konsep yang British bawa ke tanah Melayu, itu dasar pecah dan perintah.